Baiklah, di ruangan ini di Rampai Pagi, sebelum kita menutup di Rampai Pagi, ada satu wawancara yang kami bawakan, telah pun kami janjikan bersama Auda, iaitu program Talaki Kitab Turath, ya. Peringkat asas, lanjutan dan takhtim bersama dengan dua narasumber kita. Betul. Dengan Tuan Abdul Rahman bin Haji Ajab, penolong pensyarah Pusat Pengajian Jawi dan Kitab Turath, College Universiti Perguruan Agama Seri Begawan, dan Dr. Harapandi bin Dahri, penolong kanan Profesor Pusat Pengajian Jawi dan Kitab Turath, College Universiti Perguruan Agama Seri Begawan. Sudah pun bersedia sebelah kiri Muhammad. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, apa khabar untuk hari ini? Alhamdulillah baik. Alhamdulillah. Baik, kita menyentuh tentang tajuk yang cukup menarik juga, dan bagi mereka yang ingin mendalami juga dalam agama Islam ini, pastinya ini satu kelebihan kerana ia berkaitan dengan kehidupan kita ni sebenarnya, ya. Dan sebagai mukadimah mungkin dapat diterangkan lebih lanjut bagi mereka yang kurang faham mengenai dengan program kita pada hari ini. Mungkin bersama dengan Doktor. Baik, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kalau kita berbicara khas tentang talaki kitab Turath yang diadakan oleh College Universiti Perguruan Agama Seri Begawan di bawah Pusat Pengajian Jawi dan Kitab Turath. Program ini sebenarnya sudah berjalan lama, jadi sekitar 4-5 tahun lah. Sekarang ini berarti sudah program ke-8 dari kitab Turathnya. Nah, kalau untuk mengetahui sebenarnya apa itu talaki kitab Turath, maka yang penting sekali adalah kitab Turathnya sendiri dulu kita harus bahaskan. Kitab Turath merupakan warisan Nusantara, Islam Nusantara, yakni ulama-ulama kita telah menciptakan, menulis kitab-kitab Turath yang asal muasalnya adalah dari Quran, hadis, lalu ditulis ke dalam kitab, lalu kemudian ada bahasa Arab, lalu kemudian ada bahasa Melayu. Nah, yang kita kaji di Kupu ISBI adalah bahasa atau kitab Turath yang Melayu. Nah, program talaki ini sesuai dengan titah Baginda Sultan bahwa Jawi mesti diperkasakan dan kitab Turath pun mesti diteruskan. Nah, ini artinya bahwa program ini bersesuaian dengan titah Baginda Sultan. Kalau kita ingin, maka masyarakat awam yang ingin belajar kitab Turath berkenaan dengan itu, berkenaan dengan kitab Tajul Arus dan seterusnya, itu akan dikemukakan di Kupu ISBI. Insyaallah mudah-mudahan dengan mengetahui kitab Turath sebagai asas dari pengajian ini, semua kita akan menjadi teranglah agama itu bagaimana sebenarnya. Bagaimana kita beramal sesuai dengan amalan-amalan yang diinginkan Ahlus Sunnah wal Jamaah di negara Brunei Darussalam. Sekali itu yang pertama ada. Alhamdulillah. Sedikit perkenalannya tentang topik pada ini, tapi ingin kita tanyakan lebih lanjut. Boleh diterangkan oleh Ustaz sendiri ataupun boleh diterangkan oleh Ustaz apa yang dimaksudkan dengan program talaki kitab Turath, peringkat asas dan lanjutan dan takhtim, bila dan di manakah ia akan diadakan? Silakan. Oke, terima kasih. Program ini adalah program yang diperuntukkan untuk orang awam yang belum pernah belajar kitab sebelumnya, atau mungkin sudah pernah belajar sebelumnya, atau mungkin sudah ahli tapi ingin merefresh kembali ilmu yang dia sudah miliki. Nah, kitab Turath inilah yang akan diajarkan selaku talaki. Itu artinya kita mengajarkan face to face antara guru dan murid berhadapan di dalam satu bilik. Kemudian mengkaji, membaca. Terkadang guru membaca, murid mendengarkan, atau murid membaca, guru menjelaskan. Nah, itu talaki. Talaki kitab Turath seperti itu yang diinginkan. Kemudian akan dijalankan insyaallah di tanggal mulai 4 Agustus ya saudara. 4 Agustus. Terus kemudian ada di College Universiti Perguruan Agama Seri Begawan. Insyaallah akan dijalankan seperti itu. Teksnya bahwa semua kitab Turath yang kita akan kaji ada 4 saja insyaallah. Jadi ia dibukakan kepada orang ramai ya Doktor ya. Jadi kepada bis kita yang berminat, insyaallah lebih lanjut lagi kami akan tanyakan dan juga akan kongsikan kepada Auda ya. Namun sebelum itu kita bersama dengan Ustaz Abdul Rahman. Ustaz mungkin dapat mengongsikan maklumat program ini diadakan. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Jadi program talaki kitab Turath ini mempunyai matlamatnya yang tersendiri, yang mana istimewanya program talaki kitab Turath ini kita ini akan membaca
teks-teks, buku-buku yang sudah disediakan khusus, mungkin masih tertanya-tanya apa saja kitab turas ini. Turas maksudnya yang tradisional, yang lama, kitab kuning ni orang, kertas kuning. Jadi katanya akan membaca Jawi dalam bahasa Melayu Jawi. Mungkin dia terfikir bahasa Arab kali benda, tapi dalam bahasa Melayu Jawi. Jadi ada banyak, antaranya yang disediakan seperti kitab Tajul Arus, Hadis Arba'in. Tajul Arus satu dalam bidang tasawuf. Kalau saya sendiri mengajar akidah, Ummul Barahin, dengan takut apa lagi Ummul Barahin ni. Jadi ia bahasa Melayu. Katanya akan belajar daripada kulit ke kulit, daripada hujung ke hujung, insya-Allah. Tapi tertakluk nanti kepada asas, lanjutan, takhtim. Asas akan permulaan dulu, sikit-sikit dulu. Ni orang aku belum pandai mengijin ya katanya. Okey, perlahan-perlahan. Dan macam-macam juga ada kitab Kifayatul Ghulam untuk belajar fikih. Ini memang sesuai untuk orang yang baru mula, baru belajar daripada awal sampai akhir. Kemudian yang terakhir adalah Arba'in An-Nawawiyah, kitab hadis. Jadi semua ini diajar oleh tenaga pengajar sendiri, termasuklah Yang Mulia Doktor, saya sendiri, Dr. Syahrul Azmi dan Ustaz Azman, insya-Allah. Jadi tujuannya semua ini ialah tidak lain dan bukan untuk menghidupkan kembali supaya turas ini jangan tenggelam. Bahasa Jawi jangan tenggelam. Jadi diorang ini akan belajar, akan membaca, cuba memahami. Kalau boleh saya tunjukkan serba sedikit, mungkin saya dapat bukakan ataupun tunjukkan mudah untuk kita atau antaranya kitabnya. Jadi sebentar lagi kita dapat saksikan ya di kaca TV. Dan sekarang ini kita menyaksikan inilah ya antara yang akan buku yang akan dibawakan kepada peserta-peserta. Jadi inilah kulitnya. Ini baru kulitnya ya. Atau baru kulit. Jadi itu dalamnya. Dia tulisan kalau dilihat Ustaz ini bagaikan Arab lain ya. Tetapi seperti disentuh oleh Ustaz tadi, ia adalah sebenarnya bahasa Jawi. Bahasa Jawi. Boleh nampak? Boleh Ada nampak? Ini satu antara empat Alif, ya. waw, lam, ha, oleh, itu, orang, apa mana? Boleh tahan? Suka sedikit melihat keluar dari siringannya. Betul. Jadi beginilah ya, buku ini akan Ya. diberikan kepada peserta-peserta ini. Akan diberikan kepada peserta-peserta, insya-Allah. Jadi alhamdulillah ini salah satu bukunya. Jadi seperti mana kita lihat, mereka akan belajar di dalam itu membaca, kemahiran membaca, kemahiran memahami, kemahiran menulis, semua akan termasuk di dalam program Telaki Kitab Turasannya. Jadi itulah yang kita harapkan, sekaligus untuk kemahiran-kemahiran itu ada, dan sekaligus untuk katanya mengangkat kembali turas ini supaya indah di Thailand zaman. Wallahu a'lam bishawab. Dikongsikan tadi oleh Ustaz Abdul Rahman, antara matlamat program ini diadakan dan ingin diketahui juga ni, siapakah antara fasilitator ataupun tenaga pengajar dalam program ini dan modul yang akan disampaikan nanti. Silakan. Okey, terima kasih. Fasilitator dari kitab ini, pengajian kitab, yang pertama yang ditulis sana adalah kitab Tajul Arus ya, yang tadi ditunjukkan tuh. So ini akan diaji atau diajarkan oleh saya sendiri. Kemudian ini adalah mengenai tasawuf akhlak ya. Jadi konsen di sana. Pertama, yang kedua kitab Ummul Barahin. Ini kitabnya. Ini masih bahasa Jawi juga sini. Yang diajarkan oleh Yang Mulia Ustaz Rahman. Ada kemudian yang ketiga kitab Al-Arba'in An-Nawawiyah. Ini juga kitab berkenaan dengan hadis Nabi, akan menjelaskan bagaimana ini sebagai asas dalil dari semua kitab-kitab ada di sini. Berdasarkan daripada sini ya. Termasuk Al-Quran. Nah, ini diajarkan oleh Dr. Muhammad Syahrul Azmi. Jadi beliau akan mengajarkan ini insyaAllah. Lalu yang keempat atau yang terakhir itu adalah kitab Kifayatul Ghulam. Ini diajarkan oleh Ustadz Azman bin Haji Qasim. Jadi keempat-empat kitab ini dengan 4 fasilitatornya, insya Allah orang ramai akan dapat memperolehi apa yang dihasratkan. Tadi dikatakan bahwa ada 4 kemahiran utama sebagai matlamat, yaitu
mahir dalam membaca, semua insya Allah diharapkan semua yang hadir tuh dapat membaca. Lalu mahir dalam menulis, kita ajarkan menulis juga. Oke, lalu kemudian mahir di dalam memahami. Oke, baru yang terakhir setelah mereka paham 1, 2, 3 nih, mahir dalam mengajarkan. Minimal mengajarkan pada keluarganya, pada dirinya, sehingga kitab turos jangan sampai hilang, lalu kemudian dapat menjadi satu acuan dalam referensi dalam kehidupan kita dalam mengamalkan ibadah keseharian. Allahu a'lam. Baik, alhamdulillah. Telah pun dijelaskan juga ya antara fasilitator dan juga tenaga pengajar dalam modul yang diajarkan ya. Seperti yang dikongsikan tadi, ia berkaitan juga dengan kehidupan seharian kita ini. Apatah lagi bagi mereka yang beragama Islam ya. Penting untuk kita mendalami dan juga kita meneruskan kehidupan dalam ajaran ataupun dalam berlandaskan agama Islam berkenaan. Baik, sesuai dengan maklumat dan juga perjalanan program ini, ia ada ya menyentuh tentang perjalanan hidup seseorang. Siapakah antara sasaran ya Ustaz, sasaran yang akan mengikuti program berkenaan? Baik. Alhamdulillah. Berkaitan dengan sasaran ini, jadi kita ni ada 3 jenis tadi ya. 3 jenis ataupun 3 peringkat dalam telaki kitab turas ini. Jadi ada peringkat asas, peringkat lanjutan, peringkat takhtim. Ini masih dibukakan lagi ya bagi mereka yang ingin mendaftar, masih dibukakan lagi. InsyaAllah akan tutup pada hari Khamis ini. Hari ini Isnin, so masih ada peluang lagi untuk mendaftar. Hari lagi. Betul. Hari ini 4 ke 3 coba. Ya. So jadi kepada mereka yang berminat, jadi antaranya untuk asas. Jadi mereka yang belum pernah menyertai. Belum pernah menyertai. Kalau yang sudah itu lain. Belum pernah menyertai, baru takkan mula, freshie lah. So itu peringkat asas. So mereka akan belajar permulaan. Jangan takut membaca, menghijau apa. InsyaAllah peserta itu marah-marah tu. Itulah yang ditakuti. Dia menggigit ni orang. Bahasa Inggeris lagi kacaunya, apa lagi bahasa dunia jauh yang ni. Kadang-kadang ya betul kata tadi doktor yang mulia doktor tadi, kemahiran membaca satu, kemahiran menulis satu, dan yang terakhir yang ketiga tu memahami itu yang penting. Betul. Kadang-kadang yang sudah baca haram memakan kaf lam dal ya. Haram memakan kaf lam dal ya, apa tu? Keladi. Kenapa haram memakan keladi katanya? Cuba baca betul-betul. Haram memakan keladi. Bukan keladi, keldai. Bacanya lurus, tapi fahamnya salah. Kurang memahami. Itu kadang-kadang kita ni pembacaan itu, jadi kena berguru. Okey. Kemudian itu peringkat asas, mereka yang baru-baru mula. Yang kedua, tahap lanjutan. Jadi tahap lanjutan ini ada syaratnya. Untuk masuk ke tahap lanjutan, mesti melalui daripada asas terlebih dahulu. Yang mereka sudah pernah dulu, mau ikut lagi, maka ni mereka boleh masuk tahap lanjutan. Dan yang terakhir, iaitu tahap takhtim. Maka mereka ini dia dapat masuk ke tahap takhtim ini terus-terus, melainkan akan melalui dulu proses asas dan proses lanjutan. Baru tak dapat arah takhtim. Apa dia takhtim? Iaitu mengkhatamkan kitab ini. Usulnya nipis lah kitab ini. Tapi jangan silap. Perlu dihafalkan ni Ustaz. Perlu dia ada menghafal. Jangan takut. Usulnya nipis, tapi cuba lihat tadi barisnya, tulisannya damit. Kalaulah dirumikan masa ni, boleh tambah macam mana gitu. Usulnya nipis, tapi Allahu Akbar. Lain lagi dengan nota kaki dan sebagainya. Jadi, seperti mana maklumkan tadi, peserta-peserta ini terbuka. Kami dah menghadkan umur. Ada yang sudah bersara sudah. Mau ikut lagi. Allahu Akbar. Dia pun pasal tulisan damit pun sipit mata sudah. Kena memandang, kena ada lihat. Ada yang umur 13 tahun, 14 tahun masih ikut juga. Daripada kau dah buat apa-apa lain di rumah, kau ikut kau yang tanya. Belajar kau agama. Mungkin masa ini agama
mungkin wallahu a'lam betul. sulit untuk dipelajari. Nah, belajar akidah daripada ulama-ulama yang dulu yang sudah diketahui muktabarnya, diiktiraf ilmunya. Maka ambillah peluang ini untuk kita ni sama-sama menghidupkan kitab turas ini. Wallahu a'lam. Ustaz tadi ada menyentuh juga ini untuk mengkonfirmkan lagi. Ada yang menyaksikannya sebenarnya minat, tapi katanya kalau dalam bab 4 tadi kan perlu pandai membaca. Saya ni kurang sedikitnya, tergelincir sedikit. Jadi macam mana, tak malu juanya. Mungkin boleh dibolehkan juga. Itulah tugas kami. Bolehlah jadi insya-Allah Walaupun ya. pandai, inilah kami masuk ke sana untuk kita akan mahir membaca. Alhamdulillah. Jadi jangan takut, jangan segan. Kalau mau jadi datang sajalah ya, ataupun mendaftarlah ya. Bagaimana untuk mendaftar? Poster sebenarnya ada posternya. Mungkin boleh rujuk ke ke website Kupu SB dan dapatkan ataupun rujuk ke Instagram PPJKT sendiri. Right. Instagram Pusat Penyelidikan Jawi dan Kitab Turas. Pusat Penyelidikan Jawi dan Kitab Turas. Laman Instagram ada dikongsikan poster di sana ya. Betul. Mungkin dapat kami kongsikan sebentar lagi, dan melalui laman sawangnya itu juga Ustaz. Mungkin dapat diperiksa di sana lah juga. Tapi lebih banyak ke laman Instagram lah beberapa Instagram info. boleh, Dan mungkin juga dikongsikan di sana antara jadual. Betul. Dan antara orang pengisiannya pada hari itu. Berapa hari ni soalnya dilaksanakan ni? Ataupun berapa lama? Setiap 2 hari. Isnin dan Rabu. Isnin dan Rabu. Sebelah malam. Pengajarannya ni. Betul. Isnin dan Rabu di sebelah malam. Selama 3 bulan. 3 Ikut bulan. semester ni lah. Semester ni. Jadi, semester bulan 8, 9, 10, 11. Baik, jadi setiap semester tu mempunyai kitab yang masing-masing lah akan dipelajari. 8, 9, 10 betul. 8, 9 dan 10 8, akan 9, dikongsikan sebentar lagi ya. Melalui laman Instagram apa tadi? Pusat Penyelidikan Pengajian. Pusat Pengajian Jawi dan Kitab Turas. Akan dikongsikan satu poster itu nanti, Pusat Pengajian Jawi dan Turas. Jadi kita masih lagi ya. Laman Instagram. Itulah je antara pengisian yang akan dikongsikan nanti. Kita akan kongsikan bila kita sudah mendapat ya posternya. Mungkin dapat disediakan sebelum itu. Kalau dapat dikongsikan ya daripada pihak penganjur sendiri, khususnya ahli jawatan kuasa kerja terhadap penganjuran dan pengendalian penularan ini, adakah antara harapannya dapat dikongsikan, Doktor? Okey, terima kasih. Tentu kami sebagai penganjur Koalisi Universiti Penuh Seribu Kawan memiliki harapan besar kepada orang ramai untuk dapat ikut serta dalam program ini. Tujuannya adalah untuk menguatkan apa-apa yang sudah dimiliki, lalu kemudian memberikan peluang lagi untuk mengkaji lebih dalam terhadap isi-isi kitab Turas, sehingga kitab Turas ini benar-benar menjadi live dalam kehidupan. Ia merupakan satu panduan hidup kita di dalam beramal, beribadah, dan juga berakhlak kepada masyarakat kita. Sehingga apapun isi yang ada dalam kitab Turas insya Allah adalah merupakan intisari dari Al-Quran, dari Al-Hadis, dari ucapan-ucapan para ulama terdahulu, pun perbuatan para sahabat Nabi baginda Rasulullah SAW. Jadi semua apa yang ada dalam kitab Taurat ini insya Allah akan direkodkan di sana. Cara kita berakidah, cara kita bermuamalah, berfikir, lalu kemudian bagaimana cara kita kemudian menjadikan hadis sebagai standar kita di dalam melakukan aktivitas-aktivitas yang kita lakukannya. Lalu kemudian yang paling utama dari semua itu adalah hubungan kita antar baik dengan Allah maupun dengan manusia. Ini perlu ada landasannya. Itulah maka kitab Taurat ini hadir untuk memberikan itu acuan. Nah, akhlak kita ini adalah satu fondasi yang utama. Maka 4 buah kitab ini merupakan standar di dalam kehidupan kita. So nanti kita akan boleh lanjutkan lagi kitab ini sampai ke khatam. Kalau sudah khatam, insya Allah orang ramai yang ikut program ini dapatlah membaca di dalam rumahnya, mengajarkan para putra-putrinya, lalu kemudian ikut serta menjadi pribadi-pribadi yang cintakan kitab Taurat. Sehingga kitab Taurat ini tidak hilang.
tidak hilang lalu kemudian ia menjadi acuan utama kita dalam berkehidupan di negara Brunei Darussalam. Allah a'lam bishawab. Baik, Alhamdulillah telah pun dijelaskan ya bersama dengan dua narasumber kita pada hari ini. Kita sering mendengarkan kita untuk memberikan ataupun membuat kepribadian kita ni baik-baik saja. Kita sering mendengarkan daripada orang katanya sentiasa kita ni merujuk kepada Al-Quran dan juga sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kan tetapi untuk memudahkan lagi kepada bis kita ia secara umum, tapi untuk lebih fokus insya-Allah melalui kitab turas berkenaan ya insya-Allah akan dapat lagi kita lebih memahami bagaimana untuk kita ni mendidik jiwa kita ni, rohani kita ni ya, agar ianya disentiasa di bawah landasan agama Islam. Baik, bagi bis kita yang ingin mengetahui lebih lanjut untuk mendaftar, jadi kami bawakan kepada Auda ya sekarang ini di laman Instagram ppjkt_kupusb. Betul ya Ustaz ya? Daftar ya. Jadi bis kita boleh layari di laman sesawang berkenaan ataupun laman Instagram berkenaan latar belakang pengajiannya bermula bila dan siapakah tenaga pengajar serta syarat kemasukan dan juga imbaslah kod QR berkenaan untuk pendaftaran tersebut. Jangan lupa tarikh tutup pendaftaran adalah pada 24 Julai 2025. Betul ya? Baik, itulah pada 3 hari lagi ya? Ya. 3 hari lagi insya-Allah. 3 hari lagi. Jadi pastikan habis kita ya mendaftar. Kita rebut peluang ini. Insya-Allah. Jadi mungkin dari Ustaz Abdul Rahman sendiri dapat mengongsikan beberapa harapan. Berapa harapan? Oh, saya terkena doktor harapan dia. Jadi harapan tu masya-Allah tabarakallah. Baik, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi alhamdulillah sedikit sebanyak berkaitan dengan harapan daripada program talaki kitab turas ini, antaranya ialah saya berharaplah khususnya kepada belia-belia kita ini supaya ikut serta kita ni untuk menguasai ya komplit akidah ada, fikih ada, akhlak ada dan hadis pun ada. Jadi tu ekstra tu hadis tu. Kalau 3 ni sahaja pun sudah cukup. Ini ada lain ada bukan supaya kita dapat menguasai agama, asas agama. Jangan sekarang asal apa-apa Google. Betul. Ada hukum Google. Google tu benar dia dapat menjawab tapi ada satu jawapan yang lurus. Betul. Ia ada 1000 jawapan. Yang mana satu? Wallahu a'lam. Jadi aninah. Kalau ada permasalahan rujuklah kepada ahlinya. Jadi ini ada lain belajar daripada asas, belajar daripada kitab-kitab yang sudah diketahui, muktabar, kesahihannya dan sebagainya. Jadi ambil peluang ini untuk kita ni belajar daripada awal hinggalah akhir insya-Allah. Betul. Allahu a'lam bissawab. Baik, itu baru je Google tu Ustaz. Belum lagi ChatGPT tu. Sekarang ni lebih lagi mengelirukan dengan jawapan yang disangkakan betul, rupanya ia pun ya mungkinlah sebenarnya lah ya. Daripada doktor sendiri mungkin ada juga ya harapan kepada peserta-peserta yang hadir juga pada tahun ini. Okey, terima kasih. Tentu harapan sendiri ya seperti nama harapan dia. Jadi supaya semua masyarakat, orang ramai yang sudah belajar kitab turas, mari datang lagi untuk menguatkan apa yang sudah dipelajari. Yang belum sama sekali, inilah peluang. Peluang kita bersama-sama untuk menguatkan siapa sebenarnya kita ini, identiti kita. Identiti Melayu adalah yang cintakan Melayu, cintakan kitab turas. Jadi kalau kita mengatakan saya orang Melayu tapi tidak cintakan dua hal ini, maka mungkin ada question mark-nya. Pertanyaan, kenapa Anda Melayu tidak cinta itu? Betul. So, Baginda Sultan sudah mengatakan bahwa Melayu atau Jawi ini perlu diperkasakan. Kitab turas mesti diteruskan. Ini artinya kedua hal ini mesti menjadi satu keutamaan kita sebagai bangsa Melayu. Sama anak-anak belia kita ini sekarang kan, yang sampai tadi ChatGPT terus rujukan utamanya, kita mari sama-sama masuk ke dalam kitab turas yang tidak diragukan lagi ilmu yang ada di dalam itu. Allah. Baik, alhamdulillah. Alhamdulillah, itulah kita telah ikuti bersama tadi ya satu program talaki kitab turas peringkat asas lanjutan dan takdim, dan ribuan terima kasih kami ucapkan kepada Ustaz
Abdul Rahman bin Haji Ajak dan Dr. Harapandi bin Dahri sudi datang ke studio Rapat Pagi pada pagi ini. Jadi insyaAllah Ustaz dan juga Doktor, semoga pengurusan ini tersebar juga kepada penonton kita ni dan juga memberikan manfaat kepada kita semua. InsyaAllah. Masuk lagi di lain keluaran. InsyaAllah. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum wabarakatuh. warahmatullahi wabarakatuh.